Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Iqbal bin Suwarno, pelajar PPSMP Bahasa Melayu Pemulihan 2. Hari ini saya akan membentangkan satu tajuk yang sangat penting dan relevan dalam kehidupan kita sebagai remaja Muslim, yaitu isu-isu akidah dan akhlak dalam masyarakat Islam masa kini, khususnya dalam kalangan remaja. Dalam era globalisasi yang serba mencabar ini, umat Islam berdepan dengan berbagai pengaruh luar yang boleh menggugat keutuhan akidah dan akhlak, kemajuan teknologi, perubahan gaya hidup, dan budaya asing memberi kesan besar terhadap cara hidup kita. Akidah yang sepatutnya menjadi tunjang keimanan semakin terhakis, manakala akhlak mulia yang menjadi cerminan kepribadian Muslim semakin dilupakan. Oleh itu, pembentangan ini bertujuan untuk mengenal pasti isu-isu semasa berkaitan akidah dan akhlak Islamiyah, serta mencadangkan penyelesaian berlandaskan perspektif Islam dalam usaha membentuk masyarakat madani yang unggul. Kita pergi ke isu yang pertama, yaitu krisis akidah dalam kalangan remaja. Krisis akidah dalam kalangan remaja semakin membimbangkan. Antara puncanya ialah fahaman liberalisme dan sekularisme yang menolak otoriti agama. Remaja mula berfikir bahwa agama tidak relevan dalam kehidupan moden. Kedua, pengaruh ateisme dan agnostisisme yang menyebabkan remaja meragui kewujudan Tuhan dan menolak konsep keimanan. Ketiga, ajaran sesat seperti batinia dan ekstremisme yang memperdaya remaja dengan janji kekuatan rohani atau kebebasan mutlak. Seterusnya, kurangnya pendidikan tauhid di peringkat awal menjadikan remaja tidak paham asas keimanan. Ini ke Dan yang keempat, pengaruh ideologi asing melalui media digital yang menyebarkan pemikiran bertentangan dengan Islam. Dan yang terakhir, hubungan yang lemah dengan institusi agama seperti masjid dan surau menyebabkan remaja tidak mendapat bimbingan rohani. Hal ini menunjukkan betapa pentingnya pendidikan agama yang kukuh dan berterusan untuk membentuk akidah yang mantap. Kita pergi ke isu yang kedua, yaitu pengaruh media sosial. Media sosial kini menjadi sebagian besar daripada kehidupan remaja. Namun, ia juga membawa kesan negatif, seperti normalisasi gaya hidup bebas dan maksiat melalui kandungan digital yang tidak bermoral, hiburan melampau yang melalaikan dan mudah diakses tanpa penapisan. Influencer yang mempromosikan nilai bertentangan dengan Islam, seperti gaya hidup hedonistik dan kebebasan mutlak. Ketagihan media sosial menyebabkan remaja lalai dalam ibadah dan tanggung jawab harian. Tambahan pula, peningkatan penyebaran fitnah, bully siber, dan budaya cancel yang merosakkan akhlak dan hubungan sosial. Kurangnya kawalan kendiri dalam penggunaan teknologi menjadikan remaja mudah terpengaruh. Media sosial perlu digunakan secara bijak dan beretika agar ia menjadi alat dakwah, bukan alat kerosakan. Kita pergi ke isu yang seterusnya, yaitu keruntuhan institusi keluarga. Keluarga merupakan institusi pertama yang membentuk sahsia anak-anak. Namun, kini kita lihat, ibu bapa terlalu sibuk dengan kerjaya, menyebabkan kurang masa bersama anak-anak. Kurangnya komunikasi dan kasih sayang dalam rumah tangga menjadikan anak-anak rasa terpinggir. Di samping itu, pendidikan agama tidak diterapkan secara konsisten di rumah. Tambahan pula peningkatan kes perceraian menyebabkan kestabilan emosi anak-anak. Anak-anak lebih terpengaruh dengan rakan sebaya dan media berbanding keluarga. Dan akhir sekali, peranan ibu bapa sebagai kudwah hasanah atau contoh teladan semakin terpinggir. Keluarga perlu memainkan peranan sebagai tempat utama pendidikan nurhani dan akhlak. Kita pergi ke isu yang terakhir, yaitu rasuah dan ketidakadilan sosial. Masalah sosial seperti rasuah dan ketidakadilan turut memberi kesan kepada akhlak masyarakat. Rasuah berleluasa dalam sektor awam dan swasta yang telah menjejaskan kepercayaan masyarakat. Ketidakadilan dan dalam pengagihan kekayaan dan peluang pekerjaan menyebabkan jurang sosial semakin melebar. Tiga, lemahnya integriti dan amanah dalam kalangan pemimpin. Keempat, penindasan terhadap golongan miskin dan terpinggir menunjukkan hilangnya rasa tanggung jawab sosial.
Allah berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 188. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. Sadaqallahul Azim. Maksudnya, dan janganlah kamu makan harta sesama kamu dengan jalan yang batil, dan janganlah kamu menyuap dengan harta itu kepada hakim-hakim, supaya kamu dapat memakan sebagian harta orang lain dengan dosa. Surah Al-Baqarah ayat 188. Ketidakpatuhan kepada prinsip syariah dalam urus tadbir ekonomi. Terakhir, hilangnya kepedulian terhadap ummah menjadikan masyarakat semakin individualistik. Islam menekankan keadilan dan amanah, maka kita perlu kembali kepada prinsip syariah dalam pentadbiran dan kehidupan seharian. Kita pergi ke cadangan penyelesaian. Yang pertama, pengukuhan akidah. Untuk mengatasi krisis akidah, beberapa langkah perlu diambil. Yang pertama, pendidikan tauhid perlu dimulakan sejak awal dan diteruskan secara berterusan. Kedua, pengajian Al-Quran dan hadis sebagai asas kepahaman agama. Allah berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 257. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allah waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Maksudnya, Allah adalah pelindung orang-orang yang beriman. Dia mengeluarkan mereka dari kegelapan kepada cahaya, dan orang-orang yang kafir, pelindung mereka adalah Tauhid, yang mengeluarkan mereka dari cahaya kepada kegelapan. Mereka itulah penghuni neraka. Surah Al-Baqarah ayat 257. Aktiviti dakwah dan usrah untuk memperkukuh keimanan dan jati diri Muslim. Penggunaan teknologi untuk menyebarkan ilmu akidah secara kreatif. Pemerkasaan institusi pendidikan Islam seperti sekolah dan madrasah. Dan terakhir, menyemai rasa cinta kepada Allah dan Rasul melalui kisah dan sirah, serta melalui kisah sirah dan aktiviti rohani. Dengan pendekatan ini, kita dapat membina generasi yang berilmu dan beriman. Kita pergi ke cadangan penyelesaian yang seterusnya ialah penghayatan, yaitu penghayatan ibadah. Ibadah bukan sekadar kewajiban, tetapi latihan rohani yang membentuk akhlak. Solat sebagai benteng daripada akhlak buruk dan pengukuhan disiplin diri. Puasa mendidik kesabaran, keikhlasan, dan empati terhadap golongan susah. Zakat pula sebagai mekanisme keadilan sosial dan penghapus sifat tamak. Haji sebagai simbol perpaduan dan pengorbanan ummah. Ibadah harian seperti membaca Al-Quran dan berzikir, mengukuhkan hubungan dengan Allah. Jadikan ibadah sebagai gaya hidup, bukan sekadar rutin. Remaja perlu dididik untuk menghayati ibadah dengan sepenuh hati, agar ia menjadi benteng diri. Cadangan penyelesaian yang seterusnya ialah yaitu penanaman akhlak mulia. Akhlak mulia adalah asas kepada masyarakat yang harmoni. Pertama, mencontohi akhlak Rasulullah SAW sebagai model kepribadian yang unggul. Pendidikan akhlak melalui teladan, bukan sekadar teori. Program pembangunan sasiya di sekolah dan komuniti. Penghargaan terhadap nilai murni seperti jujur, amanah, dan sabar. Seterusnya, penggunaan media Islamik untuk menyebarkan message akhlak. Yang terakhir, pengukuhan budaya hormat, adab, dan toleransi dalam masyarakat. Akhlak yang baik bukan sahaja mencerminkan keimanan, tetapi juga membina hubungan sosial yang sehat. Cadangan yang terakhir yaitu peranan institusi dan masyarakat. Institusi dan masyarakat memainkan peranan penting dalam membentuk remaja. Masjid sebagai pusat ilmu, bimbingan, dan aktiviti sosial. NGO Islam dan badan dakwah membentuk masyarakat yang berakhlak. Allah berfirman dalam surah Al-Imran ayat 104.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Sadaqallahul azim. Maksudnya, dan hendaklah ada di antara kamu segolongan umat yang menyeru kepada kebajikan, menyuruh kepada orang yang ma'ruf dan mencegah dari yang mungkar. Mereka itulah orang-orang yang beruntung. Surah Ali Imran ayat 104. Selain itu, peranan institusi dan masyarakat ialah media Islami sebagai alternatif kepada hiburan yang merosakkan. Kerjasama antara institusi pendidikan, keluarga, dan komuniti. Pemerkasaan kepimpinan berakhlak dalam organisasi dan masyarakat. Terakhir, ekosistem sokongan rohani dan akhlak seperti mentor dan konseling. Dengan kerjasama semua pihak, kita boleh membina masyarakat yang lebih baik. Sebagai penutup, saya ingin tegaskan bahawa cabaran akidah dan akhlak dalam masyarakat Islam hari ini memerlukan perhatian serius. Akidah yang kukuh dan akhlak yang mulia adalah asas kepada pembentukan masyarakat madani yang sejahtera. Islam telah menyediakan panduan lengkap melalui Al-Quran dan As-Sunnah. Maka, setiap individu, keluarga, institusi, dan masyarakat perlu berganding bahu untuk memperkukuh nilai-nilai Islam agar generasi akan datang dapat dibentuk dengan jati diri Muslim yang unggul dan beradab. Sekian saja pembentahan saya. Terima kasih atas perhatian semua.